رمضان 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Alhamdulillah pertama-tamanya mari kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan rahmat dan izin Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat bersama lagi di dalam bulan Ramadan yang disinonimkan sebagai sebuah madrasah. Jadi dalam bulan Ramadan yang dinamakan sebagai madrasah ataupun sekolah itu kerana mengandungi kurikulum ataupun silibus yang telah Allah sediakan kepada kita orang-orang yang beriman agar kita mendapat uh, hikmah ataupun rahsia di sebalik pensyariatan puasa yang kita akan kupas sebentar lagi. Jadi dalam surah Al-Baqarah ayat 185 Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman A'amna billahi minasyaitanir rajim syahrur ramadanalladhi unzila fihil qur'an hudallin nas wa bayyanatin minal huda furqan. faman syahida minkumush shara falyasum. Ila akhir ayat yang bermaksud bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeza antara yang benar dan batil dan kerana itu barang siapa yang ada di antara kamu dalam bulan itu maka berpuasalah. Jadi daripada ayat ini dapat kita rumuskan secara zahirnya kita dapat lihat bahawa madrasah dalam bulan Ramadan itu boleh berlaku sinonim dengan penurunan ayat al-Quran. Dan yang kedua melalui ibadah puasa. Jadi uh, ibadah puasa merupakan satu uh, ibadah yang khusus yang ditetapkan oleh Allah Taala dalam fi ayyamin maududat. Dalam ayyaman maududat. Allah Taala kata dalam beberapa hari tertentu dan mengandungi hikmah yang besar. Jadi setelah lama kita berpuasa saban tahun dan pada kali ini mungkin dah 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun. Jadi marilah kita sama-sama meningkatkan penghayatan terhadap madrasah Ramadan yang telah diperuntukkan oleh Allah Subhanahu pada bulan bulan ini. Jadi yang pertamanya bila merujuk kepada perkataan madrasah ataupun sekolah itu boleh jadi saya percaya di antara kita ramai eh dan kita semua Setiap tahun apabila kita menghadapi Ramadan, antara persediaan yang kita lakukan adalah melalui ilmu. Dengan merujuk kembali kepada buku ataupun tazkirah ustaz-ustazah dan sebagainya untuk memperkemaskan lagi ilmu dan pengetahuan agar ibadat yang kita lakukan selari menepati syarak dan juga mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu Taala dan memasuki bulan Ramadan kita melalui satu lagi madrasah selain yang tadi yang disebutkan persediaan tadi ataupun sepanjang bulan Ramadan kita sentiasa mempertingkatkan ilmu dalam sekolah Ramadan ini kita juga melakukan latihan-latihan okey melalui fizikal kita iaitu melalui ibadah puasa ini dengan menahan lapar daripada terbitnya matahari sehinggalah terbenamnya matahari dan juga segala perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa itu adalah latihan dari sudut fizikal dan tidak dinafikan ada lagi satu yang lebih besar hikmahnya di sebalik perbuatan fizikal tadi adalah hikmah-hikmah pada spiritual ataupun uh, jiwa eh di mana dalam bulan Ramadan ini kita telah dilatih untuk mensucikan jiwa. Jadi merujuk kepada tafsir uh, dan juga kitab-kitab yang ditulis oleh para ulama antara hikmah yang kita boleh perolehi dalam bulan Ramadan ini uh, selain daripada aspek fizikal yang kita tahu sumu tasihu hendaklah kamu berpuasa maka kamu akan sihat jadi hikmah-hikmah yang lain dari sudut kejiwaan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi menganjurkan Amalan berpuasa bukan setakat bulan Ramadan memang wajib tetapi amalan puasa itu sendiri merupakan amalan uh, ibadah yang istimewa kerana dianjurkan untuk mengekang hawa nafsu sebagaimana yang kita biasa dengar uh, hadis Nabi uh, berkenaan dengan pemuda yang tidak mampu untuk berkahwin maka fa'alaihi bis-saum ke atasnya berpuasa fa innahu lahu wija'un pada puasa itu me, dapat menjadi perisai bagi pemuda tersebut dalam mengekang hawa nafsu. Jadi uh, antara hikmah-hikmah yang lain yang menunjukkan istimewanya uh, ibadah puasa ini adalah seperti yang dinyatakan dalam kitab Ihya Ulumuddin oleh Imam Al-Ghazali mempersempitkan jalan-jalan syaitan jadi dapat mengekang hawa nafsu dan juga menyucikan jiwa, membersihkan jiwa. Disebabkan keistimewaan ibadat puasa ini yang kita lakukan semata-mata kerana Allah SWT dengan segala kelebihan yang saya sebutkan tadi, sebenarnya tahukah kita, ini yang saya ingin kongsikan pada hari ini, bahawa puasa tersebut, ibadat tersebut bukan sahaja merupakan ibadat yang diwajibkan pada bulan puasa, tetapi uniknya ibadat puasa ini dia juga boleh menjadi satu hukuman. Okay, bila? Iaitu melalui hukuman ataupun kita kata kafarat. Dalam syariat Islam terdapat beberapa kesalahan yang diperuntukkan dengan ongku uh, al kafarat ini. Hukuman kafarah. Apa yang dimaksudkan dengan uh, hukuman kafarat ini? iaitu uh, bentuk perbuatan yang tertentu sama ada perbuatan membebaskan hamba berpuasa, memberi makan kepada fakir miskin ataupun memberi pakaian kepada fakir miskin. Jadi ibadat puasa dalam hal ini bukan setakat uh, diperuntukkan, diwajibkan oleh Allah Taala kepada kita ketika uh, bulan Ramadhan mahupun sebagai ibadat di bulan-bulan lain uh, sebagai ibadat sunat tetapi uh, juga diperuntukkan dan diwajibkan syariat sebagai satu hukuman kafarah. Tujuannya apa? sudah tentu kerana ia mempunyai hikmah dan kelebihan yang besar kepada pengamalnya ataupun orang yang berpuasa tersebut. Antara uh, saya ingin berkongsi sedikit uh, antara uh, kesalahan yang diperuntukkan dengan uh, kafarah itu adalah uh, antaranya yang kita tahu bahawa membatalkan puasa dengan melakukan persetubuhan di siang hari dengan uh, isteri maka dikenakan kafarah. Begitu juga dengan uh, melanggar sumpah Okey uh, suami yang maziharkan isteri jadi sebelum boleh bersama kembali dengan isteri maka diwajibkan kafarah dan juga termasuklah kesalahan yang diperuntukkan dengan puasa sebagai kafarah adalah perbuatan membunuh secara tidak sengaja jadi apakah hikmahnya Pastinya uh, ibadat puasa merupakan satu ibadat yang sangat istimewa kerana diperuntukkan juga sebagai hukuman Jadi dalam uh, perundangan jenayah Islam Hukuman bukanlah semata-mata untuk membalas uh, kesalahan Atas kesalahan yang dilakukan oleh pesalah Tetapi juga mempunyai tujuan yang lain iaitu islahul jani Iaitu untuk mengislah, memperbaiki uh, pesalah Jadi melalui hukuman kafarah ini Yang diperuntukkan padanya puasa Seperti yang saya sebutkan tadi Okey, dalam kesalahan membunuh contohnya puasa kalaulah tidak dapat membebaskan hamba maka perlu berpuasa dua bulan berturut-turut. Sama juga dengan kesalahan melakukan persetubuhan di siang hari di bulan Ramadan maka dikenakan puasa berturut-turut selama dua bulan. Okey. Jadi antara hikmahnya yang kita boleh katakan bahawa kerana puasa itu benar-benar merupakan satu madrasah. Ya, selain di bulan Ramadan, puasa itu sendiri merupakan satu silibus Madrasah yang dapat mendidik uh, jiwa, melembutkan uh, hawa nafsu, mendidik jiwa dan menyucikan uh, peribadi orang yang berpuasa. Dan dalam kesalahan uh, Al-Qatlu, Al-Khata' iaitu membunuh secara tidak sengaja, antara hikmahnya puasa itu menjadi terapi kepada pesalah yang telah melakukan kesalahan secara tidak sengaja, supaya mereka dapat menghilangkan beban rasa bersalah dalam diri akibat kecuaian dan menyebabkan kehilangan nyawa. Jadi dalam masa yang terbatas mungkin itu antara yang dapat saya kongsikan mengenai kelebihan puasa. Mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian ini kita dapat lebih lagi menghargai dan menambah cinta kita kepada ibadat ini yang tidaklah khususnya di bulan Ramadan kita perlu mempertingkatkan lagi penghayatan dan mudah-mudahan dengan perkongsian ini sebenarnya di masa-masa masa akan datang selepas berakhirnya Ramadan, mudah-mudahan kita menjadi antara golongan yang sentiasa rindu dan ternanti-nanti hadirnya kembali madrasah Ramadan ataupun madrasah melalui ibadat proses ini. Jadi setakat itu sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.